Penyanyi dan pengacara yang terkenal dengan lagu Kembali Senyum, Khairil Izzuan Pilos, 33 tahun, disahkan meninggal dunia di Hospital Ampang, Pandan Mewah, jam 6.15 petang semalam. Izzuan dimasukkan ke hospital berkenaan jam 12.30 tengah malam kemarin selepas mengidap demam kuning. Hospital mengesahkan Izzuan meninggal dunia akibat jangkitan kencing tikus dan kuman dalam darah sepsis yang serius. Allahyarham mengembuskan nafas terakhir di hadapan ibu bapanya Norma Abdullah dan Pilus Muhammad Jani, adiknya Bintang AF Aril, kakak saudara mara serta beberapa rakan baik. Jenazah Izzuan dibawa pulang ke Melaka dan dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Kampung Pelembang, Jasin, Melaka. Pak Ari sebelum tiada, dia meninggal. Lepas tu, cakap dengan dia, semalam lah saya cakap dengan dia, aku tengok kau dah tercungap-cungap ni kan, baik pergi hospital lah. Saya pujuk, punya pujuk, lepas tu dia cakap, okey, bawa masuk sini.